CPR Sri Malaysia, ya. Sri Malaysia. Ah, Sri Malaysia dekat dengan terminal TBS. Terminal bas. Bas apa ya? Bas segera. Terminal Bersepadu Selatan. Ah, TBS. Selatan. Hari ini kita bagi sumbangan kepada penduduk di PCR Sri Malaysia. Memang aku kursi ya, iaitu Tuan Abdul Rahman. Saya pengurusi Abdul Rahman B. Yusof, apa KIT PPRC Malaysia. Jadi saya memang berbangga lah. Ayah datang menyumbangkan barang keperluan ini. Saya ucapkan terima kasih lah pada ayah Rani. Terima kasih. Boleh parking. Okay. Setia Kepedak MK Group ini hari menghantar semangat kepada penduduk PPR Seri Malaysia. Sama dengan pengurusi Tuan Abdul Rahman. Ya, terima kasih. Ya. Tadi lah. Alhamdulillah. Ya, Alhamdulillah. Ya. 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 Kemangan daripada yang MK Group dan Menteri Kepidak. Okey, baik. Okey, senang tak? Alhamdulillah. Okay. Kemangan daripada MK Group dan Menteri Kepidak. Terima kasih. Alhamdulillah. Lagi? Okey, terima kasih. Wakil ya, ya? Ha? Ha? Cuma ada wakil lah. Ha, cuma ada wakil lah. Okey. Habis ini juga. Ada lagi ni? Kak ni? Ya. Ha ni, terima kasih dah. Ya Allah, ini ada. Kita tumpang kan ni? Ha ni, terima kasih dah. Ha, terima kasih dah. Berapa umur lah bila? Kasidah. Jalan Tampin, Seremban. Negeri Sembilan. Kasidah, Hamidah. Jalan dah. Mana? Sabia Hasan, ya Allah, apa khabar? Puan Sabia. Okey, terima kasih. Salam dari suami. Ah, tak ada. Apa khabar Padin? Alhamdulillah. Terima kasih Padin. Tunggu khabar Padin. Padin. Alhamdulillah. Kipidap ke? Kipidap. Kipidap ke? Don't give up. Kipidap Padin. Waalaikumsalam. Baik. Terima kasih banyak. Alhamdulillah. Terima kasih. Amin. Terima kasih. Baik, tuan. Aku nak beli ambil. Gantung, gantung. Wakil, wakil. Kepada Tuan Abdul Rahman Yusof, pengurusi GRT PTR Seri Indah. Seri Seri Malaysia. Dah ada dah. Terima kasih Rahman. Alhamdulillah daripada MK Group ya. Setia Kepidak Rahman. Dan penyerahan sijil seterusnya kepada yang bersama juga ialah Nur Azli bin Salahuddin. Merupakan orang yang penting dalam orang kuat ya. Terima kasih tuan ya. Okay. Okay, walaupun CJ ni tak seberapa RM1 je harga dia, tapi nilai je sangat tinggi. Yang kepada yang tak dapat CJ jangan kecil hati. Eh, tak, kan?
Dia masih fikir Pak Rahman. Okey, terima kasih. Dah, dekat-dekat. Okey. Okey, terima kasih. Tu gambar tu tengok, gambar tu. Mana?